I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. What a beautiful day, guys. Okay, hari ni cuaca boleh tahan cantik lah. Jadi memandangkan motor aku memang roughly nampak kotor. Memang kotor gila dengan nombor plate, ada papan plate yang patah ni. So kita cuci dulu motor sebelum kita proceed untuk riding. Jadi aku nak bahaskan satu topik hari ni, which is tentang recall yang ketiga untuk R25. Ada recall ketiga. Kalau korang nak tahu depan ni lah, kita pergi cuci motor tu, kita discuss atas motor. Okay guys, Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Happy Sun morning ride guys. It's been a long time. Aku dah tak buat video seminggu sebab busy dengan kerja. And finally I'm back. Sebelum kita nak ride ke mana-mana, aku plan nak cuci motosikal dulu. Macam yang korang tengok tadi, memang kotor kita. Almost 1 minggu aku tak cuci motor. Maksud dia bukan tak cuci, aku cuci, tapi memandangkan waktu di Kuching sekarang ni memang hujan tak menentu. Asal petangnya hujan, so memang aku fikir 2-3 kali nak cuci ataupun tak. Jadi memandangkan cuaca hari ni agak cantik, jadi aku rasa aku nak bawa pergi spa cuci dekat Hodigan. Bulatan ni agak berpasir guys. Okey, berkenaan dengan isu recall R25, recall yang ketiga, which is sebelum ni ada buat recall pertama dan kedua. Yang first dulu iaitu housing ataupun bearing clutch plate. Bukan clutch plate, bearing, macam mana nak cakap tu? Bearing housing clutch. Ada problem dengan benda ala tu. Yang kedua tu dia buat recall untuk mounting tangki, kaki besi yang dekat tangki R25 ni. Seperti yang korang tahu, R25 ni dia bukan solid tank tau. Dia guna tank kondom, cover tank, plastik punya. Jadi untuk recall yang ketiga ni ada 2 benda yang diorang akan tukar, iaitu radiator hose satu, dan yang kedua tu kalau tak silap aku spring torsion. Nanti aku tak berapa sure lah dia punya sebutan tu macam mana, tapi spring tu dia berada dekat area shaft untuk penukar shaft gear. Jalan basah, redah je boy. Jadi selepas diorang selidik dalam beberapa edition lah, motosikal R25 dah dikeluarkan beberapa model baru kan, diorang dah buat pemeriksaan berkala, and finally jumpa satu problem dengan 2 benda ni. Jadi untuk mengelakkan daripada berlaku benda yang agak serius, diorang bercadang untuk membuat recall yang ketiga. Jadi aku tak sure motor aku tersenarai ataupun tidak, sebab nanti diorang akan maklumkan nombor chassis yang terlibat macam sebelum ni lah. Siapa-siapa yang pernah buat recall tu tahulah macam mana proses dia kan. Tapi tak sure ada free baju ke tak kan. Yang kedua-dua hari tu ada free baju. Jadi mesti menjadi tanda tanya lah kepada korang, kenapa dia orang buat recall banyak kali kan. Sebenarnya tu bagi aku kira okey lah. Itu kira sebagai after sale service. Kalau korang nak tukar sendiri, weh, aku rasa memang besar weh, roket rabak. Okay guys, dah sampai, jadi aku nak cuci motor. Not sure ramai ke tak. Cuci motor. Okay.
Okay guys, we are done. Motor aku dah kembali semula bersih. Weh, van ni agak bahaya. Hei, bawa van laju-laju. Hei, korang boleh tengok sendiri macam mana dia pecut dalam kawasan jalan yang agak sempit ni. Hei, yang tukar reverse tu pun dia tak tengok belakang. Aku pakai motosikal je dia mangsa nak elak ke tak? Hei, nasib baik sempat alert dengan van tu kan. Tengok dia macam semacam je pecut laju, slow down, laju, slow down. Agak nervous lah tengok situasi macam tu. Signal kiri, signal kanan. Mana nak pergi bang? Ayo. Happy gila atas motor. Dengan motor yang dah bersih. Baru semangat nak ride. Berbalik kepada topik kita tentang recall. Yang aku maklumkan tadi ada 2 recall untuk 2 recall pula. 2 item yang akan ditukar untuk recall yang ketiga ni. Tapi aku tak pasti sama ada Malaysia pun ada juga kena tempias ke tak. Tapi kalau dah Japan and Indonesia dah buat, so should be Malaysia pun akan ada buat juga. Tapi aku tak berapa pasti lagi sebab belum ada clarify daripada pihak Hongyong Yamaha sama ada buat penukaran ataupun tidak untuk recall yang ketiga tu, untuk hose radiator dan spring torsion tu. Untuk function spring torsion tu korang kena google sendiri lah, sebab aku bukannya pandai sangat bab mechanical motosikal ni. Jadi korang boleh google, search apa function dia. Platform bosku. Pantang tengok flyover dekat laluan bawah tu memang kena lah rebom. Kita cuba ronda town hujung minggu, mesti ramai orang. Sebab aku dah lama dah tak ride in town hujung minggu kan. Kalau time hari bekerja tu macam normal lah. Nak cakap ramai tak juga, nak cakap tak ramai kira ramai. Itulah aku harap kalau recall ketiga ni motor aku pun ada juga lah. Benda free kan, siapa tak nak. Tapi ada juga lah aku dengan suruh sumbang. Macam cakap ya 25 ni banyak betul problem dia. Tu kira okey lah, after sales service dia ada. Walaupun motor tu ada problem, tapi dia orang buat penukaran for free je tau. For free, tak perlu keluar duit. Siap ada free baju lagi Tapi aku tak cakap lah motor 25 ni bermasalah. Aku sepanjang aku pakai, sebab ini adalah motor kedua aku sebelum Yamaha ganti motor aku dengan motor baru juga tapi model sama. Apa yang aku dapat daripada motor first aku dulu, dia ada masalah dengan code error 19 tak silap. Which is code error 19 tu common berlaku kepada jentera R25. Iaitu masalah dengan rumah kunci dia. Maksud dia kalau rumah kunci tu dia tak detect tau. Dia macam ada benda yang menghalang lah daripada aliran elektrik flow ke rumah kunci tu. Aku pernah kena sekali time aku full speed, tiba-tiba dia shut down. Aku dah ingatkan motor aku memang engine problem dah time tu. Lepas tu aku switch off, switch on memang tak dapat. Last tengok rupa-rupanya kod 19. Aku cari lah, minta tolong member-member kan, screenshot kalau ada jumpa manual error motosikal 25 ni. Last jumpa kod 19 tu kod rumah kunci. Aliran elektrik tak stable, lebih kurang macam tu lah. Hampir betul time tu. Banyak kali jugalah kena, especially time nak start motor walaupun lama dah tak ride, tiba-tiba tak boleh start. Lepas tu time ride tiba-tiba padam. Memang agak bahaya lah kalau time ride tiba-tiba padam.
Kalau time bawa laju tak adalah sangat. Time bawa slow tu kadang-kadang kau boleh lost balance atas motor. Selain tu paling popular valve sompek. Aku tak sure apa penyebab sebenarnya valve sompek ni. Ramai juga aku tengok dekat Facebook komplain kan, dia punya valve tu pecah. Paling kerap lah valve exhaust lah. Paling kerap valve exhaust. Mungkin disebabkan bunyi letup-letup kalau korang tukar exhaust aftermarket tapi korang tak buat tuning, ataupun korang tak, macam aku sendiri, aku cuma tutup AIS tu. Lepas aku tutup AIS tu langsung tak ada bunyi letup-letup. Tapi kalau korang belum buat, ada bunyi kesan letup-letup tu, memang aku rasa itulah penyebabnya berlaku valve sompek tu sebenarnya. Jadi korang kena study dulu lah. Korang kena study betul-betul lah tentang motor kan. Korang nak buat modification tu kena study lah. Selain daripada tu, aku tak jumpa lagi apa-apa masalah dengan R25. Benda tu common kot. Tapi untuk valve sompek tu, ada juga yang motor original tak pernah tukar exhaust port pun, tak pernah buat tuning pun kena juga. Jadi sebenarnya agak susah lah nak cari punca dia. Apa yang aku dapat cakap kat korang, jangan bawa laju selalu sampai red line. Benda tu ya boleh mencegah. Jadi aku rasa sampai di sini saja video aku kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,